Yes, sir. Om, vai bugar aí? Graças ao meu bruma. Oi, come, mano. Batan bang. Yes. Ah, mano, vai sair. Vai, tô lá no pal, meu bruma. Não, vai marcar, tá? Eu vou ligar pra você. Nah, mereka kumu sahaja, kumu baru masih ni masih. No, anda anti kalau isu kumu sahaja. Hai, ini pas mana awal mana. Kumu leh kami anti kalau isu mana suku kumu baru. Oh, hai tani, hai aw tani. Hai batu suku, perutri yang rut. Asal dari lakum. Wah, hai, tiza moitlong di awal, tiza aku yatlong. Si asal rentet lagi bulu bulu di top. Babat like jangan mandi like ni. Dari kawan kawan sini. Hah? Kau main bro di top salmon. Wah, siapa yang main yang say? Yai, musai. Wah, saya masih bos night man. Yai, almar drama night biasa dah bro. Wah, saya masih dengan salmon cepat pas mana boleh kini nama. Ya, kau cuma asal cuma bohmi. Ah, main bro jadi kani nong main dikep main bro eksin naga kuai main di top pinjam. Saya nak kacau muka, katakan Nexus kan. Bro, it's all right. Saya kemas kai mana aku tek jangke ais mai sai si. Insan, mas all right man man. Kau tak mat, usah yo losu. Oh, usah. Saya friends mat. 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 Mat